habu berga kesuruk terin, Henry pergi jagi ke buar papala jong belai. Kini kecing jaga besar kei kelajak kui niki pentah jong kerian dia, empat halor kini kecing jai wui orang ba, baru kibru kila lingo, namar kumnu dan lajem bagi kecing jah. Hak bau tu orang pakat bau dokir nak tiri train. Henry kensan kensan lahap sepok serok train. Henry kau bawa pelak kelong. Bau tu orang bau lalu jem nak tiri cingja. Kat kum keji itu ajang kat tu kandi kepri kepala seki tiri cingja. Kilong. Empat kandi ke train kandi ke train ke bumi nak akraban lecet lokno. Henry hap ring kita keji alendi jangan ke train. Kam dan setia kandu kandu cingja kau besar kai. Henry tak don dalam poy ke station train. Pat kat bah kiti train kadang mud bensange. Henry tau orang bawa mesum lah absyu bensange kiti ke train. Henry layu ika kejar ramadan. Kum tara ke cintan jauh kiti ke train itu orang bawa ulah apa kiti surok. Henry ke besuk pelab ke besuk kendet berkapal pen kendet dihiru ke bawa kelong. Ha ke bawa tiri orang bawa ulah lagi menak tiri cingja. Bat ke bawa pelas susu kelong. Ha ke bawa tang kendet ru. Mesum lamong ke kiti cingja absyu kiti surok train. Bat pun ke berhalo kene ke cingja. Kilong. Mbah kene berok kade ke bawa pelas jauh play. Halor kena kecingja ke pesir kaya berkumjur kepala penlingo ke babun. Nak keliang tu orang bawa lama di kecingja. Ulai itu, mbak om semuran setia kena kecing perkat ke pesnil. Banwara kena kecing yang lah keliang cungu. Ini hak keliang kena keterin. Henry loong, mbak usngo bakum bak keterin ke telah sangye no. Kum tau lah yu ke kecat ramadan. Henry kensan-kensan tak keterin ke latan. Mbak dulu habis di sepul surok. Mbak dulu ongru, mbak hadin bola hap ke surok terin. Nak keliang kecung om tu berusyu. Tak ada sipang, bawa anda kibru kita layar api uban tanah di suruk train. Kau boleh cuba.